Tama pun doa. Abean deh. Kalau nawa ini nanti. Panjadi. Nama ini nanti deh. Nah, banyak anak. Nah, doa cari aneh deh. Agak kanera na banyak ini. Sa mata itu. Tangga sangguan ini. Nak ko taro ha. Ano din nanti. Ini pinggang din ya. Mana ka dimakan? Mana ka dibadi? Pari lapas ya. Jo. Oh Jo. Kami lalu. हाँ तो डे ए बोहे तदी मा Kanya lu. Doon na sabi stay ah. Milo kami lo. मंगा तो अपो जो चाराल अपो तो डे Ko jo ah. Hoy ini lapa. Maka dimakan tak adoh ini dong. Maka dimasak tak adoh. Jadi sawit lah buat turunan sini di. Lah ada orang kati ka membeli tu. Hoy dia lah lapa. Telepon orang lo yo kalau nemu orang beli Telepon lah. Yo, siago. Giko pak ah. Mbo yang punya kebun sawit dia Jalan Sukajadi ko ah. Sawit lambo turunan. Ada pak ni mami ada. Ko jambi ada maliang le peninggambo le ya. Ayo pek deh, mbo tunggu ah. Ayolah. Sejam lewat jepit situ. Tunggu situ kak. Oh, jepit situ. Nyu otoway situ kak. Iyalah, ditunggu ah. Jadi. Yo. Baka mandi ko ya, ada orangnya aja. Baka cari mandi tapi ko ya. Nak bisa mandi ada orang ya. Cari. Malah tukang sawit nan ditunggu-tunggu nak kunjung tibo. Parik din lapa jo deh ya. Kita pun elik dulu lah. Yang ngaranyam jo parik din nasuat din ah. Lambe na tibo cek sajam lai. So nunggu lagi pulang maliang den soe. Itu pembeli sawit dia nak bang. beda Bang, Milo. Yo kak. Lain ndak ditidur maliang lo. Ini tibo. Abang yang membeli sawit tu. Di sawit mbo tu. Mana ko? Yo kak. Ko bang. Bo lati ha. Bang tak tolong saya ambil ko cek di. Nyo duong go. Tu cek. Sko cek ah. Ya bang. Yo. Tolongnya bang kamen ke di. Ko dah selesai ko. Bang bombo ko bang JPT kan bawa deh. Rezeki nomplok. Hei, rezeki kok. Sawit wah. Banyak sawit. Ada sawit. Malam mbah ya. Oh, kau tiba dak. Assalamualaikum. Kak. Ya bang. Ambo yang mapu tadi kak, yang kakak telepon oleh sawit. Ya bang dah selesai. Ambo baru tiba baru kak, kau udah selesai. Dah nak buah tadi mau datang kemari membawa sawit ke sini ya. Ndak ada kak, ambo surangnya, ndak ada kena buah dah. Nanti siapa membawa sawit membawa dia tu? Entahlah kak,
Woi, lah ketumbuhan ya. Ini tipu dan ko. Nak maliang ka jadi tu. Di mana sawit kakak? Lah di kumpulan ni dia masuk dalam motor itu apa aja ketumbuhan tu. Ah, iyalah kan tak tahu Indah ya. kakak. Hei, buat cara tu kak. Akak lah itu. Jo, ba sawit dah ka jo, hilang jo. Ala carui ko. Jo, Woi, ba ko sawit wa hilang di bok paja gilo tadi tu ha. Maliang ni kilo maliang sawit. Mati deh lah Sawit ya, tu. itu ini wah. Kau ini lapa juga kan maliang. Mati lah mak aku jo. Mati lah. kerja lah, cari lah. Paja maliang ketumbuhan aja. Mati lah jo, mak itu ini ke jo. Mati anak dia nak makan ko majo. Parik dia lah lapa lo jo. Maliang kalera paja tu. Tolonglah Jo. Aku Jo. Makan awak Jo. Anjing paja tu. Aku Jo. Coba dicari baju dulu tu. Baka awak le ko Jo. Nang ditakdiran dek Tuhan kelaparan awak ko ndak Jo. Wah, situ ko. Mati Hilang lah. sawit satu. Hilang sawit den. Tumbuhan paja ko. Alah. Lagi jauh awak kemari. Tahyo menjual sawit di tenda. Alasannya sawit ni hilang. Pulang awak ni.